Bak kadang-kadang kalau tegur dak reti kok subhanallah. Neh, contohnya dia naik kalau kain tu koyok, nak tegur gua ni. Ada najis di belakang. Subhanallah reti tak Tok Imam? Tok Imam pakai kain koyok nampak punggung. Nah, ha, dah kalau nampak punggung batal dak semayang? Batal dahlah. Ni dak ni kita tegur kok. Subhanallah. Subhanallah. Jadi Tok Imam napa pula subhanallah ni? Tahu tak? Tak faham. Padahal koyok nampak punggung. Dah nampak punggung dah. Dah sah tak semayang? Dah sah, pergilah seorang kata imam duduk sebelah imam. Tolak ah suruh tubik. Faham? Ha. Subhanallah dah imam reti ah. Aku betul belah kedah Fatihah tu dah. Subhanallah. Eh benda apa? Subhanallah. Ha sudah kiji. Napa? Jadi pergi sebelah imam, bang. Kita pun keluar, mana ada kerosakan pada semayang kita, deh. Ha.